Yo guys, assalamualaikum. Welcome back to my channel. Hari ni hari Sabtu, 12 hari bulan 9. Kita orang family nak pergi ke satu tempat studio member aku untuk ambil gambar, sebab setiap kali birthday Malik memang kita orang akan pergi ambil family portrait lah. Malik birthday Isnin nanti, tapi kita orang akan celebrate awal sikit. What? Where is your channel? Wow. Today girl all red, man in black. Shah, have someone ask. Where Shah? Long time not see video. Shah busy workout. Cepat masuk, budak kecil. Actually sekarang ni gelap tau. Tapi aku pakai setting, aku sajalah explore aku punya kamera Sony ni. Aku pakai ISO 6400, dia punya shutter speed 50 sebab aku pakai FPS 24. So setiap kali, so FPS 24 kita kena pakai shutter double daripada kelajuan frame per second tu. Kalau korang pakai Sony A6500, dia punya profile adalah PP9. So kita drop daripada 6400 ke 800. Ya, sebenarnya 800 ni pun dah overexposed dah ni, terang sangat. Kita dah sampai guys, itu dia Eleanor Studio. Sekarang pukul 10.45. Kita orang punya appointment pukul 11. So, on time. Kena tampak. Wey, garangnya lah. Kita sudah sampai. Assalamualaikum. Masuk, masuk. Khabar? Baik, baik, baik. Mari, mari. Hai, Vic. Hai. Apa khabar? Baik. Saya? Ya, sudah. Yeah, this is it. Hold, hold. Come on. Not so wild.
Okay, Vic. Thank you, Vic. Nice shot. Okay, nice. Okay, jumpa lagi. Oh, thank you. This is it, guys. Eleno Studio. Pada korang yang nak ambil gambar, shoot lawa-lawa kat sini. Alamat dia. Nombor telefon dia, okay, Instagram alamat dia. Alamat lama je. Alamat lama okay. Nanti update. Ni, alamat baru dia. Ni. Okay. Bye, Kip. Kip apa tu? Melukis. Nakib ni dia ada bakat melukis. Power lah Nakib. Besar nanti nak jadi kartunis ke? Ha? Hang. Salam. Bye bye. Okey, terima kasih. Baguslah anak kau diam je. Anak aku, ya Allah. Kau tanyalah Syafiq tadi. Dah macam masuk wazone. Hi guys. Yeah. So, this is it. Lawa kan? So, where we go now? Melawai Timol. Melawai Timol? You want it? Mi tarik, okay. Kita orang nak pergi Melawai Timol makan mi tarik. Cara suka mi tarik. Bismillah. Let's go. Kita pergi makan mi tarik. Cara suka mi tarik. Kita orang naik atas parking. Kosong. Penuh. Lepas tu naik atas satu lagi. Korang tengok. Huh. Memang kosong habis. Tapi parking ni sebenarnya untuk orang yang ada melebihi 3 orang dalam kereta. Teruk. That one Yaki, Malik. Yaki. Kakak. Yeah. Ini adalah prosedur biasa. Masuk kena scan.
Kita tunggu Syah sekejap. Syah ambil wallet aku. Kita tinggal dalam kereta. Okay, thank you. What you want to eat, Syah? Oh, mana-mana boleh. Lengang, guys. Wow, kids gym. Aku tak ingat last bila kita orang pergi, tapi agak lama jugalah. Eh, mi tarik that side, I think. Dekat luar tadi, jam. Aku ingatkan ramai orang nak masuk sini. Tapi aku rasa orang nak pergi tempat lain kot. Parking pun tingkat atas dia banyak kosong. Seat dalam pun lengang je. Don't look down. Before here. Oh my god, don't. Nak makan mie tarik sekali dah jadi Golden Valley, guys. So, cara sekempunan mie tarik ke? Sian dia. Sekarang ni kita tak tahu nak makan apa. Tengoklah, pusing-pusing dah dulu. Samir, nak makan apa? Chicken rice, it is delicious. Kita orang makan dekat food court je sebab lagi banyak choice. Samir nak nasi ayam. More like food vampire. Food vampire? Because over there, chicken rice. The restaurant name is Food Empire. So tengah hari ni aku memilih untuk makan Yong Tau Fu, guys. Dah lama tak makan Yong Tau Fu ni. Oh, sos dia, oh lama. Nice. By the way, aku nak share sikit dengan korang. Tadi aku pergi cari ATM. Shopping mall ni besar tau. Tapi masalahnya ATM dia, tak tahulah, aku jumpa satu je lah. Itu pun guard yang beritahu kat aku, bawah, level bawah dekat depan Daiso. So hari ni hari Sabtu, memang ramai gila orang kat dalam ni. Dekat bawah tadi ada majlis apa benda tah. Lepas tu ATM satu je hidup. Aku pula lupa bawa cash. So pada korang yang nak datang, standby cash. Sebab kat food court ni, diorang tak accept card, diorang accept cash sahaja. So, kita orang baru habis makan apa semua, alhamdulillah kenyang. Malik, eh Mia, Mia jom. So, hari ini family aku nak datang rumah. Bapa aku, abang aku, mak aku datang besok. Saja buat makan-makan, lepak family. Tapi ramai juga yang tak dapat datang. Antaranya adik aku yang tinggal dekat Johor. Lepas tu ada adik aku yang tinggal dekat Melaka. Sebab Muzki dia baru dapat baby. Jadi baby dia pun kecil lagi. Bini dia pun dalam pantang lagi. Let's go, guys. Yeah. So, kita sambung kat rumah, guys. Bismillah. Sekejap, sekejap. Malik, sekejap. Malik! Gaduh, gaduh, gaduh. Full bilok. Tak. Malik! So, inilah dia, guys. Budak-budak. Jumpa cousin. Malik! Apa dah main ni? Main apa tu? Lego. Uish! Tak ada game lain ke? Tak ada, ada satu game. Janganlah buang macam ni! Mana? Dek, Dek, kau kena buat satu game ni. Oh, okey. Uish! Samia? Ya, Samia! Lampu baru aku letak, guys. Okay, kan? So, itu saja. Thank you guys for watching. Jangan lupa subscribe. Yeah.